Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Fazril Hisham Afandi dalam Berita Pagi Sarawak edisi Khamis 27 Julai. Universiti Teknologi Swinburne, Kampus Sarawak akan memperkenalkan kursus baharu bermula September ini. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, kursus tersebut ialah kursus dalam bidang undang-undang, keselamatan cyber, sains data dan reka bentuk industri dan kejuruteraan perisian. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari memaklumkan dalam pengajian undang-undang, universiti membenarkan penuntut menjalani program selama satu setengah tahun di kampus Sarawak sebelum melengkapkan baki pengajian di kampus utama di Melbourne, Australia. Beliau menjelaskan undang-undang Sarawak termasuk undang-undang tanah Perjanjian Malaysia 1963 dan undang-undang tanah adat negeri antara subjek yang ditawarkan dalam program undang-undang berkenaan. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari yang juga Pro Chancellor Kampus Swinburne Sarawak berkata demikian dalam mesyuarat Majlis Swinburne Sarawak ke-36 di Kuching. Dalam pada itu, beliau turun mengumumkan pelatihan Datuk Amar Jauh Samion sebagai pengurusi Lembaga Pengarah Swinburne Sarawak yang baru. Agensi Pembangunan Tanah Tinggi HDA akan memberi keutamaan terhadap pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan yang amat diperlukan di kawasan Baram. Timbalan Premier merangkap pengurusi HDA, Datuk Amar Douglas Ugah Mbas berkata, setakat ini 29 projek berkaitan telah dikenal pasti untuk dilaksanakan. Ia sebagai tambahan kepada 19 projek bekalan air dan 2 projek bekalan elektrik. Menurut beliau dari keseluruhan projek tersebut 8 telah siap, 12 dalam pelaksanaan, 18 projek di peringkat dokumentasi tender manakala selebihnya masih di peringkat reka bentuk. Tambah beliau HDA kekal komited melaksanakan projek pembangunan yang akan disertai dengan program sosioekonomi untuk meningkatkan taraf hidup penduduk luar bandar. Oleh itu perlu ada strategi komprehensif untuk mengintegrasikan sektor luar bandar ke dalam arus pembangunan negeri ia hanya akan dapat dicapai dengan mempercepatkan kesalinghubungan infrastruktur di kawasan HDA yang masih ketinggalan berbanding wilayah lain di Sarawak Sementara itu, pengarah wilayah HDA Samuel Belawan memaklumkan salah satu projek yang sedang dalam pelaksanaan ketika ini iaitu menaik taraf jalan long lama ke Jelong Sigan yang bernilai RM66.8 juta ringgit telah mencapai 82% siap. Projek tersebut mendahului jadual yang ditetapkan dan dijangka siap Februari tahun depan. Beliau turut meredahkan terdapat tiga projek lewat jadual. Salah satunya adalah naik taraf jalan long Selaan ke Long Moh yang bernilai RM119 juta. Ringgit. Dalam pada itu, HDA telah mewujudkan empat jawatan kuasa kecil bagi mempertingkatkan pelaksanaan program pembangunan di bawah agensi tersebut. Empat jawatan kuasa kecil itu adalah infrastruktur, utiliti dan telekomunikasi, pendidikan, kesihatan dan keselamatan. Pembangunan komuniti, pertanian dan pelancongan serta jawatan kuasa belia, sukan dan latihan teknikal. Kerajaan Sarawak bersetuju untuk menerima pakai program rekalibrasi tenaga kerja RTK 2.0 untuk dilaksanakan di negeri ini mulai 26 Julai sehingga 31 Disember 2023. Timbalan di Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Buruh Imigresen dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Gala berkata, objektif utama program RTK 2.0 ini adalah untuk meregularisasikan penatang asing tanpa izin parti sedia ada di Sarawak sebagai pekerja asing yang sah. Jelasnya parti dan majikan yang berhasrat untuk menyertai program RTK 2.0 ini perlu berurusan secara terus dengan pihak Jabatan Imigresen Malaysia dan Jabatan Tenaga Kerja di Sarawak. Parti yang dibenarkan untuk didaftarkan di bawah program RTK 2020 adalah warga negara asing yang telah melakukan kesalahan pada atau sebelum 31 Disember 2022 di bawah Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1959-1963 iaitu masuk dan tinggal di negara ini tanpa mempunyai pas yang sah. Kesalahan lain termasuklah di bawah Seksyen 15, 1, C, Akta Immigration 1959-1963 iaitu tinggal lebih masa dan Peraturan 39, B, Peraturan-Peraturan Immigration 1963 iaitu melanggar syarat PAS dan tempoh sah laku dokumen perjalanan sekurang-kurangnya enam bulan. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan media. Majikan yang beroperasi dalam sektor 3D iaitu Dangerous, Difficult and Dirty adalah dibenarkan untuk mengambil parti dengan mendaftarkan mereka sebagai pekerja dalam tempoh pelaksanaan RTK 2.0. Sektor termasuk dalam 3D ialah perkilangan, pembinaan, peladangan, pertanian, perkhidmatan, pelombongan dan kuari serta pembantu rumah asing. Hanya parti dari 16 negara sumber sahaja yang dibenarkan iaitu Indonesia, Bangladesh, Thailand, India, Filipina, Kemboja, Laos, Nepal, Myanmar, Sri Lanka, Vietnam, Pakistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan dan China. Maklumat lanjut mengenai program RTK ini boleh diperolehi di portal Jabatan Imigresen Malaysia. Ijtima ilmuwan Islam antarabangsa bakal disenaraikan dalam kalender dua tahunan acara utama Sarawak. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Oping telah bersetuju program yang menghimpun para intelektual Islam seluruh dunia tersebut diadakan 2 tahun sekali kerana melahirkan generasi masa hadapan yang berilmu tinggi. Dato Dr. Abdul Rahman memberitahu program seumpama itu juga selari dengan hasrat kerajaan negeri untuk menjadikan pendidikan Islam sebagai intipati utama dalam memperkasa serta mematabatkan masyarakat Islam di Sarawak. Ia sekaligus menjadi wadah bagi mengukuhkan umat Islam seluruh dunia melalui perkongsian ilmu serta perbincangan mengenai isu-isu semasa yang berkaitan dengan perkembangan umat. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan Ijtima Ilmuan Islam Antarabangsa di Kuching. Enam kertas kerja telah dibentangkan sepanjang dua hari persidangan tersebut oleh penceramah tempatan dan antarabangsa. Turut diadakan ialah perbincangan bertajuk mengurangkan kemerosotan alam sekitar, langkah strategik Muslim untuk kesejahteraan manusia dan kelestarian planet. Pendidikan komponen utama dalam membangunkan negeri dan masyarakat. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak, Dato Dr. Jerib Susil, mahu pelajar terus kompeten dalam menimba ilmu pengetahuan sebagai persediaan menghadapi pasaran kerja yang semakin mencabar. Beliau yang juga Timbalan Pengerusi Lembaga Amanah Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak tegas berkata masa depan negeri bergantung kepada kepakaran dan kemahiran generasi muda untuk meletakkan Sarawak sebagai pusat inovasi, kelestarian dan pertumbuhan ekonomi yang mampan di rantau ini. Oleh itu, keperluan pasaran kerja pada masa hadapan lebih kepada bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik serta pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional. Beliau berucap pada majlis perasmian Project of Dream Realize Pro DR di Dewan Masyarakat Batu 10 pada Wan di Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, pengurus kanan tegas Community Innovative Learning, Fredik Kevin berharap para pelajar memanfaatkan peluang pada jeraya ProDR untuk merancang kerjaya berdasarkan minat mereka. Sebanyak 35 institusi dan agensi menyertai Jelajah ProDR kali ini yang merupakan jelajah pendidikan terbesar di Sarawak. Sementara itu, Jelajah ProDR yang mula dianjur oleh Tegas Community Innovative Learning bersama pihak industri pada 2015 bertujuan membentuk pelajar menjadi individu yang berdaya tahan, kreatif dan berfikiran terbuka. Pelajar yang ditemui memberikan maklum balas positif terhadap program tersebut. untuk memilih untuk memilih universiti hanya memudahkan kami orang nak memudahkan nak memilih universiti yang bagus. Bagi pelajar yang meminati bidang sains dan teknologi pameran digital yang diadakan pada jeraya warah itu memberi pendedahan kepada mereka mengenai teknologi robotik terkini. Cita-cita saya sendiri adalah untuk menjadi seorang engineer kerana saya berminat dalam Pembinaan sesuatu ataupun menginovasi sesuatu perkara, sesuatu barang. Pelbagai aktiviti diadakan pada program sehari itu, antaranya temuduga peluang pekerjaya, pameran serta ceramah pendidikan. Seorang pemandu e panggilan di Sibu kerugian hampir RM80,000 selepas terpedaya oleh sindiket fon scam Isnin lepas. Ketua Polis Daerah Sibu SCP Zulkifli Zuhaili berkata, lelaki berusia 40-an itu mendakwa beliau telah menerima panggilan daripada seorang individu yang memperkenalkan dirinya sebagai pegawai polis dari Bukit Aman. Suspek memberitahu mangsa bahawa akaun banknya telah digunakan oleh orang yang tidak dikenali untuk jenayah pengubahan wang haram. Mangsa kemudian diminta menyerahkan maklumat peribadi serta perbankan untuk tujuan semakan. Mangsa seterusnya diminta untuk membuat pindahan wang yang terdapat dalam akaunnya ke satu akaun yang lain dan suspek berjanji memulangkan wang tersebut selepas kes selesai. Mangsa yang bimbang dan takut telah melakukan tiga transaksi pemindahan wang ke tiga akaun bank tempatan yang tidak diketahui pada 24 dan 25 Julai berjumlah RM78,950.65. Mangsa yang curiga dan sedar dirinya telah ditipu kemudiannya telah membuat laporan polis. Ibu Pejabat Balai Polis Daerah Kuching akan menutup dan melencong jalan-jalan di sekitar tebingan Kuching pada petang Sabtu ini. Ketua Polis Daerah Kuching, SCP Ashmore Bajah memaklumkan ia bagi memberi laluan kepada penganjuran perarakan kapal berhias bersempena sambutan 60 tahun Sarawak Merdeka. Dalam kenyataan medianya, SCP Ashmon memaklumkan penutupan dan lencongan jalan akan bermula pukul 4.30 petang sehingga program selesai. Antara jalan yang akan ditutup dan dilencongkan ialah Jalan Wayang sehingga Jalan Main Bazar, Jalan Old Courthouse, Jalan Koh Yang serta Jalan Power sehingga Jalan Market. Sebenarnya itu, orang awam dinasihatkan agar meletakkan kenderaan masing-masing di kawasan yang telah ditetapkan iaitu Taman Reservoir, Bangunan Saujana, Medan Letak Kereta Serap Plaza, Bangunan Medan Pelita dan Medan Letak Kereta Plaza Merdeka. ACP Ashmon menasihati orang awam untuk mengikuti tanda-tanda isyarat kawalan lalu lintas dan arahan pegawai polis yang bertugas. Selain itu, orang ramai juga dilarang meletakkan kenderaan di bahu jalan. Kuching Festival Fair 2023 bakal berlangsung pada 28 Julai ini hingga 20 Ogos depan. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS Datuk Wee Hong Seng memberitahu festival yang dinanti-nantikan ini adalah acara tahunan bagi memperingati Kuching mencapai status bandaraya pada 1 Ogos 1988. Datuk Wee memberitahu tahun ini menandakan ulang tahun ke-35 meraihkan makanan belia sukan budaya dan masyarakat di Kuching yang meneraskan matlamat pembangunan mampan SDG. Beliau menambah sebanyak 17 aktiviti akan dianjurkan sepanjang pesta tersebut antaranya perarakan jalanan 60 tahun Sarawak Merdeka, Kuching Got Talent, Kejohanan Bina Badan, MBKS dan banyak lagi. Mereka program International Friendship Cities Night akan menyaksikan persembahan dari luar negara, iaitu guru dari Korea Selatan, Guangzhou dan Zhenjiang, dari China dan bandar Asuka dari Jepun. Beliau berkata demikian pada sidang media Kuching Festival Fair 2023 di Kuching. Sementara itu, Dato' Wee juga meminta para pengunjung untuk membawa bekas makanan, botol minuman dan beg kitar semula kerana MBKS sedang menguatkuasakan dasar larangan pengguna plastik. Peparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Kamis 27 Julai. Seterusnya ikuti Selamat Pagi Malaysia selepas ini bersama Irfan dan Syafiqah. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.